Siapa dekat sini pernah menipu MC? Ini bukan abang boy cakap MC yang korang beli tu. Tak. Ini yang jenis pergi klinik mengadu sakit perut lah, sakit mata lah. Lepas tu minta MC dari doktor. Masa sekolah dulu, abang boy biasalah buat sakit mata. Titik air terbakar dekat dalam mata guys. Kenangan-kenangan. Kes hari ni pun lebih kurang sama, tetapi dia punya lebih ekstrim guys. Sampai sanggup mencacatkan diri sendiri hanya untuk perhatian. Korang pernah dengar pasal rabbit hole tak? Rabbit hole ni diorang refer kepada kartun Alice in Wonderland, di mana Alice terjatuh dekat dalam lubang anap yang sangat-sangat dalam. Dekat dalam tu macam-macam dia jumpa. Sama jugalah dengan topik kita hari ni. Rabbit hole yang akan abang boy bawa korang ni adalah lubang yang sangat dalam dan juga gelap. Tak ada dasar guys. So kalau korang dah ready, sediakan kudat siap-siap, chill, tenang, kita roll the intro. Terus terang, terlalu banyak sangat info berkenaan dengan kes ni. Disebabkan apa yang terjadi dekat individu yang abang boy akan bahas ni bukan makan sehari dua guys. Dia makan tahun geng. Daripada sihat, sehinggalah keadaan dia hari ni. Dan dia punya info memang bersepah guys. Tak tahu mana nak mula. Ini adalah di antara kes yang paling lama untuk abang boy research. Abang boy akan cuba piece together timeline apa yang berlaku dekat Mina ni. So untuk korang lebih faham, abang boy rasa abang boy kena start dengan sedikit backstory pasal Mina ni. Okey, ini semua info daripada individu tu sendiri tau. Sama ada korang percaya atau tak, abang boy serahkan dekat korang. Memperkenalkan Kelly Ronahan, atau nama Instagramnya Differentially Kelly. Kelly ni adalah seorang wanita yang berumur 37 tahun. Tak banyak sangat info pasal background keluarga Kelly ni. Tetapi apa yang diketahui adalah suatu ketika dahulu, dia adalah seorang penari ballet. Kelly ni mempunyai seorang kakak kembar yang bernama Gina. Dorang berdua ni dibesarkan berasingan disebabkan mak ayah dorang ni bercerai semasa dorang ni masih lagi remaja. Kelly dibesarkan oleh ibunya dan Gina pula oleh ayah. Walaupun macam tu, dua-dua ni dorang masih bersekolah di sekolah yang sama. Walaupun kembar, si Kelly ni lain sikit guys. Dia lebih rebel daripada kakak dia. Kakak dia okey je kat sekolah, belajar bagus, join aktiviti sukan dan sebagainya. Tetapi si Kelly ni, dia lain sangat. Dia tak nak orang samakan dia dan juga kakak kembar dia. Pada usia Kelly ni mencecah 12 tahun, dia dengan sengajanya tak menjawab soalan peperiksaan, menyebabkan dia fail untuk meneruskan pelajaran dia. Dia terpaksa ulang balik kelas yang sama guys. Disebabkan ini, dia decide untuk berhenti sekolah dan keluarga dia pun halau dia daripada rumah. At some point, Kelly ni dia jadi homeless dan tinggal di pusat kebajikan. Di sinilah dia bertemu dengan seorang lelaki yang bernama Paul. Mula-mula tu okey je hubungan diorang ni. Paul ajak Kelly ni tinggal bersama dia. Dia bagi makan, dia bagi duit. Dan pada masa ni lah Kelly ni dah mula berjinak-jinak dengan dadah. So untuk menampung perbelanjaan ubat-ubatan dia, Kelly ni terpaksa bekerja sebagai kupu-kupu malam. Dan Paul pula bertindak sebagai bapa ayam dia. Selain daripada tu, hubungan diorang ni dah jadi lain dah. Paul hanya fikirkan duit je. Dia dah start mendera dan memukul Kelly. Termasuklah deraan daripada segi. Menurut Kelly, Paul pernah menyuruh dia membuat hubungan intim dengan anjing guys. Ada juga beberapa kali Kelly ni mengatakan yang Paul adalah pengikut ajaran satanism. Beberapa tahun selepas tu, Paul telah ditangkap dan Kelly dimasukkan ke dalam ward psikiatri dan telah didiagnos mengidap Dissociative Identity Disorder dan juga PTSD. At some point, dia juga mengalami anorexia dan dia juga mencederakan diri sendiri disebabkan penderaan mental yang dialami semasa dia dengan Paul. Tetapi menurut Kelly, dia berjaya stop mencederakan diri sendiri pada tahun 2016. Pada lebih kurang masa ni lah Kelly mula buat blog tentang diri dia. Masa ni memang famous blog-blog ni. Abang boy ingat lagi blog favourite abang boy, iaitu Kari Ngeri. Tak tahulah sama ada blog tu ada lagi ke tak. So anyway, mula-mula tu semuanya okey. Dia post pasal dia pergi melawat kakak dia, dia pergi bercuti dan banyak lagi lah post tentang hobi dia iaitu menari ballet. Tetapi lama kelamaan, setiap post Kelly ni menjadi pelik. Dia selalu bagi tahu dekat orang yang dia ni sakit. Tak tahulah sakit apa sebenarnya. Dia selalu dilihat di hospital mengambil darah. Kelly mengatakan yang darah dia sentiasa berkurangan. Tetapi masalahnya adalah punca penyakit dia tak dapat dikesan. Doktor pun pening guys. Kelly mengatakan yang dia memerlukan sekurang-kurangnya 3 beg darah dalam masa 2 minggu. Kalau tak, ada kemungkinan organ dalamannya akan gagal berfungsi. Menurutnya lagi, doktor memberi estimation yang dia hanya akan ada masa 6 bulan je lagi untuk hidup. Kelly serta-merta menjadi seperti selebriti tau. Bank Darah Kanada mengambilnya sebagai model untuk kempen derma darah dorang. Siap ada video tu guys. Kelly telah diinterview oleh TV mengenai penyakit misteri yang dialaminya. Well, most people never need one in their entire lifetime, but one Kelowna woman has had more than 70 blood transfusions in the past 2 years. Doctors don't know what's wrong with her, but as they work to find out, she hopes her story will inspire more people to become blood donors, especially because of a current blood shortage in the valley. Neetu Garcher reports. 25 gallons of blood. So that's a lot, or 95 liters. That's how much blood has been transfused into 30-year-old Kelly Ronahan in the last 2 years. So that's 3 people, three blood donors to save me every 2 weeks. The Kelowna woman enjoyed a healthy, active lifestyle until a routine blood test revealed some puzzling numbers. My iron was at 0, and then he mentioned my hemoglobin was low. And I didn't really know at the time what a hemoglobin was, so he explained that that was just actually my blood. 2 years later, regular blood transfusions have become a big part of her routine. In fact, it's a matter of life and death. I would go into organ failure, and within a month or 6 weeks, I would be dead. I wouldn't be here. Pada masa ni, memang cerita Kelly ni jadi viral gila. Setiap masa ada je yang komen memberi kata-kata semangat kepada Kelly untuk tidak give up. Kelly ni pula selalu up gambar dia buat post ballet di hospital semasa proses pemindahan darah. Memang inspiring gila lah pada masa ni. Nampak macam Kelly ni sentiasa positif walaupun menanggung kesakitan misteri. Tetapi kan, lama kelamaan benda dah jadi makin pelik. Ramai yang merasakan banyak detail dalam story kehidupan Kelly ni macam goyang sikit. Penyakit anemia yang dialami oleh Kelly pun macam susah sikit orang nak percaya. Takkanlah tak ada langsung doktor yang boleh beritahu apa punca penyakit Kelly ni. Alasan darah dalam badan tiba-tiba boleh hilang ni macam tak masuk akal pula. Pada bulan Oktober 2016, satu thread telah dibuat pasal kehidupan Kelly ni di kiwifarm.st. Dan lebih kurang pada masa yang sama, satu laporan perubatan telah diterbitkan mengenai sakit mental yang dipanggil Munchausen by internet. Korang pernah dengar tak pasal penyakit Munchausen ni? Bagi sesiapa yang tak tahu, penyakit mental ni basically adalah penyakit yang sengaja dibuat-buat untuk meraih simpati ataupun perhatian daripada orang ramai. Nama lain bagi penyakit ini adalah Factitious Disorder. Ada kes Munchausen by proxy yang paling famous iaitu kes Gypsy Rose Blanchard, di mana seorang ibu berpura-pura menjaga anaknya yang sakit. Dia claim anak dia mengalami penyakit Multiple Sclerosis yang menjadikan anak dia lumpuh. Padahal anak dia sihat je guys. Dia mendapat simpati daripada penduduk sekitar. Diorang bagi dia rumah, diorang bagi dia duit. Even Jabatan Kebajikan pun bagi duit setiap bulan guys. End up, anak dia sendiri membunuh ibunya disebabkan tak tahan hidup dalam keadaan macam tu. So anyway, apa yang ditulis dekat dalam laporan tu, Munchausen by internet adalah apabila seseorang cuba menipu warga online dengan penyakit-penyakit untuk meraih simpati dan juga perhatian. Dan kadang-kadang pesakit ni sanggup mencederakan diri mereka untuk meyakinkan orang sekeliling. So disebabkan laporan ni, ramai yang membuat spekulasi penyakit misteri Kelly ni berpunca daripada Kelly sendiri tau. Dia sendiri yang mengeluarkan darah daripada badan. Of course, benda ni hanya spekulasi je lah. Tak ada bukti-bukti kukuh pasal dakwaan ni. Dan Abang Boy ingatkan dekat korang juga, tak ada bukti-bukti kukuh yang Kelly ni betul-betul mengidap penyakit misteri ni. Seorang warga net membuat kajian tentang result ujian darah Kelly yang dipost di blog Kelly sendiri. Nilai darah Kelly menurun secara mendadak dalam pada masa yang singkat je. Selalunya benda ni berlaku disebabkan luka seperti ditembak ataupun kecederaan yang boleh meragut nyawa. Ada juga teori yang mengatakan Kelly ni mengamalkan diet kurang zat besi. Dan ada juga mengatakan yang Kelly ni mengamalkan bloodletting. Bloodletting ni adalah proses mengeluarkan darah kotor ataupun darah toksik daripada badan. So kalau korang nak tahu, bekam tu adalah salah satu contoh bloodletting. Kelly of course lah, dia deny semua dakwaan ni. Time-time ni lah dia claim yang dia mengalami period yang luar biasa. Setiap kali darah keluar memang banyak gila guys. Dia siap post gambar pad yang berdarah sebagai bukti. Of course lah, Abang Boy tak boleh nak tunjuk kat sini. Kalau korang nak tengok, korang boleh cari sendiri di forum yang Abang Boy dah mention tadi. Link dia ada Abang Boy pin di ruang komen. So anyway, pada tahun 2017, Kelly set up satu akaun GoFundMe untuk tujuan menampung rawatan untuk penyakit dia. Dikatakan ada satu ubat baru yang boleh merawat penyakit darah yang dialami oleh Kelly. Cuma masalahnya dekat sini adalah kos perubatan tu berharga $400 sebulan. Memandangkan yang Kelly ni sentiasa sakit, dia dah memang tak boleh bekerja dah. And of course, dia tak mampulah nak menampung kos perubatan tu. Pada lebih kurang masa ni lah, Kelly juga claim yang dia terpaksa membuang rahim disebabkan penyakit pelik ni. Kelly juga claim yang dia mengalami penyakit Multiple Sclerosis pula. Kalau korang ingat video Abang Boy yang lepas-lepas, Abang Boy ada explain pasal penyakit ni. Semua ni adalah claim daripada Kelly sendiri tau. Tak ada bukti bertulis daripada doktor yang bertauliah pasal claim ni. Lagi satu soalan yang timbul adalah pasal kos perubatan tu. Setahu Abang Boy lah, Kanada sama je macam Malaysia. Negara tu offer perubatan secara percuma kepada warga negara dorang. Kalau terpaksa beli ubat pun tak semahal di US. Kalau korang nak tahulah kan, dekat US, untuk menggunakan perkhidmatan ambulans, kos dia adalah di antara $400 hingga $1,200 guys. Itu Abang Boy tak cerita pasal ubat lagi. Kalaulah sakit, lepas tu miskin pula tu, tak ada pula insurans nyawa. Elok mati je lah kalau hidup kat sana. So far, dah ramai orang mula rasa macam si Kelly ni seorang kaki kencing. Tetapi korang nak tahu tak? Ramai juga yang percaya. Siap defend Kelly ni masa dia kena kecam. Kelly hanya memberi alasan yang disebabkan ini adalah ubat baru, kos perubatannya tak di-cover oleh Jabatan Kesihatan Kanada. Ramai yang membuat spekulasi kalau betul lah si Kelly ni mendapatkan rawatan, ada kemungkinan yang Kelly menjalani rawatan alternatif seperti perubatan herba-herba. So tak sure sama ada betul atau tak si Kelly ni menggunakan semua duit yang diterima tu untuk perbelanjaan rawatan dia, ataupun benda ni hanyalah scam semata-mata. Sejak awal tahun 2017, Kelly ni tiba-tiba diam je. Tak ada langsung berita pasal proses dia menerima rawatan tu. Dia sihat ke, dia mati ke, tak ada siapa yang tahu. Tetapi pada penghujung tahun tu, satu post di sebuah forum telah menuduh si Kelly ni adalah seorang penipu. Tukang pos ni claim yang dia kenal siapa si Kelly ni, dan apa yang Kelly buat selama hari ni hanyalah untuk menipu duit orang ramai. Pengguna tu telah post beberapa dokumen perubatan Kelly dan juga beberapa gambar yang dia ambil tanpa pengetahuan Kelly. Dalam gambar tu, Kelly ni elok sehat je. Tak ada langsung tunjuk yang Kelly ni sakit. Menurut Kelly, pada masa tu akaun Instagram dan juga sosial medianya telah dihack. Semua gambar-gambar peribadinya telah disebarkan di media sosial untuk menjatuhkannya. Kira macam cyberbully lah. Sekali lagi, pengguna forum Wikifarms ni, dia orang buat kerja guys. Diorang korek gila-gila untuk mengetahui siapa sebenarnya identiti hacker yang bertanggungjawab. Diorang trace balik IP address dan kaji active data dekat dalam setiap foto yang diorang dapat tu. Korang nak tahu apa yang diorang dapat tahu? Rupa-rupanya identiti hacker tu tak lain tak bukan adalah Kelly sendiri. Sure korang pelik kan? Kenapa Kelly buat semua benda ni? Dia buat ni semata-mata untuk mendapatkan simpati daripada orang ramai. Bila orang dah mula tak cakap pasal dia, dia mulalah create satu kontroversi. Kononnya dia dibuli oleh haters. Dan berduyun-duyunlah orang akan kesihankan dia. Fuh, lain macam tu dia punya penangan. Sanggup kutuk diri sendiri tu guys. Bila dah terkantoi, Kelly buat-buat macam dia ada berita tergempar. Kelly cakap yang dia dah tahu apa sebenarnya punca penyakit dia. Kelly claim yang dia mengidap penyakit uterine fibroids. Basically, Kelly mengatakan yang dia kehilangan darah tu akibat ketumbuhan di dalam rahim. Kononnya period dia tak teratur. Dah sekali turun darah, memang dia turun banyak gila. Itulah sebab dia memerlukan sumbangan orang ramai tu. Dan kos perubatan yang bernilai $400 tu adalah untuk dia kembali sihat selepas rahimnya dibuang. Ambil kau. Dia punya alasan tu memang TikTok guys. Selepas daripada ni, isu ni langsung tak dibangkitkan dah. Dah tak ada isu dia kehilangan darah secara misteri ke. Dan nampak gayanya si Kelly ni dah bertenang. Tak sampai 3 bulan guys, Kelly membuat satu post di media sosialnya mengatakan yang dia mengalami sistem lain pula. Dia claim yang dia mengalami ulcer di dalam perut dan penyakit multiple sclerosis tu datang balik. Bukan tu je guys, banyak lagi lah penyakit yang dia claim. Dia cakap yang dia tak boleh kencing, dia cakap mata dia rabun, dan dia juga claim yang berkali-kali dia kena admit dekat dalam hospital disebabkan dia mengalami sawan secara tiba-tiba. Memang betul ada rekod yang Kelly ni dikejarkan ke hospital. Tetapi menurut doktor yang merawatnya, dia percaya yang Kelly ni hanya berlakon je seperti dia diserang sawan. Kelly ni ada je penyakit baru. Kalau orang dah start terbau hancing, dia mula dengan penyakit lain pula. Inch penyakit dia lagi teruk daripada sebelumnya. Bila dia dapat perhatiannya, dia nak, dia stick lah dengan cerita tu sampailah dia terkantoi. Bila dah terkantoi, dia buat cerita baru pula. Benda ni tak habis-habis guys. Dia pusing-pusing kat situ je. Pada masa ni lah orang ramai dah mula syak yang cerita kehidupan Kelly ni pun dah macam tak teli dengan kehidupan dia yang sebenar. Sebagai contoh, diorang cuba selidik pasal Paul ni, tetapi tak ada langsung bukti tau. Tak ada langsung bukti yang Paul tu wujud. Menurut Kelly, sebelum dia dimasukkan ke ward psikiatri, Paul telah ditangkap dan kes ni adalah kes high profile. Tetapi tak ada siapa pun jumpa apa-apa report pasal penangkapan Paul tau. Orang ramai membuat spekulasi yang ada kemungkinan gambar-gambar lembam di kaki Kelly tu adalah Kelly sendiri yang buat. Ada juga teori yang mengatakan yang Kelly photoshop sendiri lebam-lebam di matanya. Mesti korang tanya kan, mana family si Kelly ni? Kalau betul lah Kelly ni mengidap penyakit yang boleh membawa maut, takkan diorang tak datang support? Apa yang Abang Boy tahu adalah keluarga dia pun tak tahu nak buat apa dengan dia dah. Ada je penyakit baru muncul dan satu-satunya orang yang selalu support dia adalah kakak kembarnya, iaitu Gina. Itu je guys. Family yang lain dah tak nak ambil tahu dah pasal Kelly ni. Sampai satu tahap diorang mempersoalkan Gina ni wujud ke tak? Betul ke Kelly ni ada kembar? Siap ada orang dakwa yang gambar Kelly bersama Gina tu adalah gambar Photoshop. Bila orang dah start bising pasal family Kelly, time tu jugalah Kelly ni claim yang dia mengandung dan anak tu berkemungkinan akan dilahirkan dalam keadaan tak sempurna. Nampak tak korang? Dia mengalihkan perhatian orang ramai tau, supaya orang dah tak tanya pasal family dia dah. Ada sekali tu Kelly upload satu gambar di mana jarum IV dicucuk dekat dahi dia disebabkan tangan dia dah tak berfungsi. Serius guys, memang macam-macam. Rasanya kalau Abang Boy nak mention satu persatu dakwaan si Kelly ni, panjang jadinya video ni. Sebab benda ni tak habis-habis guys. Lepas satu-satu, lepas satu-satu. So kita move on je lah dengan update terbaru si Kelly ni. Kali ni lebih menakutkan dan disturbing gila guys. Pada 2 hari bulan Mei 2018, Kelly post satu entry di Facebook mengatakan yang kaki dia membengkak dan lebam-lebam. Mula-mula tu dia cakap yang Paul telah dibebaskan daripada penjara dan pukul kaki Kelly sampai jadi macam tu. Katanya lah. Lepas tu bila orang tanya pula di mana sebenarnya Paul ni, siapa sebenarnya Paul, dia lipat lagi guys. Dia cakap bukan Paul yang buat, dia terjatuh semasa menari belet. Gitu. Apa yang pada mulanya hanya bengkak-bengkak dan luka kecil, lama-lama jadi teruk gila tu. Luka tu makin merebak, siap nanah dan kudis semua bagai lah. Dua-dua kaki dia jadi barai tau. Sampai satu tahap dah boleh nampak tulang guys. Nampak macam daging yang dah mereput. Of course lah, Abang Boy tak boleh lah nak tunjuk korang dekat sini. Abang Boy akan sediakan link untuk korang, tengok sendiri nanti, okay? So anyway, Kelly mendakwa yang dia mengidap penyakit misteri yang doktor pun tak tahu apa punca dia. Tak lama selepas tu, dia claim pula yang dia mengidap penyakit autoimmune disease, di mana sistem imun dalam badan menyerang sel-sel sihat di dalam tubuh manusia. Bila orang mula mempersoalkan pasal penyakit tu, Kelly cakap pula yang dia mengidap penyakit Behçet disease. Dia lebih kurang sama macam penyakit autoimmune disease ni. Kedua-duanya adalah penyakit rare dan hanya dia seorang je yang dekat dunia ni mengalami penyakit tu. Penyakit darah hilang secara misteri pun dia juga. Dialah yang terpaling rare. Pada masa ni orang dah tak percayakan Kelly dah. Sebab selalunya orang yang menderita penyakit Behçet ni memang kudis merata badan kot. Bukan setakat dekat kaki je tau. Tempat yang selalu penyakit ni attack adalah mulut, celah kangkang, sekeliling mata dan juga kulit badan. Tetapi dalam kes Kelly ni memang special gila. Luka-luka tu hanya tertumpu kepada bahagian bawah kaki je. Ramai yang percaya luka-luka ni berpunca daripada Kelly sendiri. Diorang suspek yang Kelly ni akan kupir darah-darah yang kering sampai luka tu merebak dan berdanah. Ada satu terma yang dipanggil Dermatillomania, yang bermaksud seseorang tu mempunyai tabiat untuk mengumpil luka-luka di kulit. Ada kalanya diorang akan cakar dan melukakan diri sendiri dengan sengaja. Selalunya tabiat ni dijadikan sebagai satu coping mechanism untuk anxiety. Ujian mendapati yang luka tu mengandungi bakteria yang selalunya terkandung dekat dalam najis manusia. Disebabkan ini, keluar spekulasi yang mengatakan Kelly telah sapu luka tu dengan najis dia sendiri supaya luka tu merebak. Masa mula-mula Kelly kena admit dekat hospital tu, doktor ni dah risau dah yang ada kemungkinan saraf di kaki Kelly mungkin akan rosak. Sebab masa doktor cuba untuk mengambil sampel tisu di kaki Kelly, Kelly tak rasa apa-apa pun guys. pada tahun 2019, Kelly berjaya melalui pembedahan graf kulit dan untuk sementara waktu, keadaan menjadi bertambah baik untuk Kelly. Dia berada di hospital untuk menjalani rawatan sampingan dan diawasi doktor sepanjang masa. Tetapi elok je dia balik rumah. Tak sampai sebulan, geng, dia masuk balik ke hospital disebabkan pendarahan dekat tempat pembedahan tu. Kelly mengaku yang dia start balik tabiat lama dia. Dia mengupil luka-luka tu sampai nampak tulang, guys. Abang boy dah tengok dah gambar tu. Serius weh, ngilu habis. Doktor tak nak bagi pil penahan sakit sebab takut benda akan jadi lebih teruk. Yelah, kalau dah tak rasa sakit, memang sedap lah lagi dikupil luka dia tu. Penyudahnya, keadaan Kelly menjadi bertambah teruk. Sampaikan dia tak boleh berjalan dah, guys. Kaki dia punyalah bengkak, sampaikan kuku kaki dia tercabut, guys. Pada masa ni, daging kulit dia dah mereput dan menadah. Beberapa minggu selepas ni, ada kabar angin yang mengatakannya Kelly mungkin akan kehilangan kedua-dua kakinya disebabkan doktor takut jangkitan di kakinya akan menjadi sepsis atau jangkitan kuman dalam darah. Pada masa ni, kaki Kelly memang tak boleh diselamatkan dah disebabkan kerosakan tisu dan saraf yang teruk. Lepas tu, Kelly terus senyap, guys. Tak ada langsung post dekat Facebook atau update dekat mana-mana social media yang dia ada. Benda ni menguatkan kabar angin yang mengatakan yang Kelly meneruskan pembedahan untuk memotong kakinya. Tak berapa lama selepas tu, Gina, kembar kepada Kelly, post satu gambar yang Kelly ni sedang menunggu untuk dibedah. Ya, guys, kaki Kelly telah dipotong. Tak tahulah sebab ada Kelly ni plan daripada awal. Tetapi selepas 3 minggu pembedahan tu, Kelly post satu video di Instagram menangis-nangis tentang nasibnya. I started getting shaky and just scared. I really enjoyed the physio. I don't know how necessary it is and how it's helping me move forward and towards home. Kalau tanya abang boy lah, mungkin dia tak plan pun untuk kaki dia dipotong. Dia hanya buat semua tu untuk perhatian je. Tetapi kaki dia dah jadi makin teruk sampaikan terpaksa dibuang. So sekarang ni, dia dapatlah semua perhatian yang dia nak. Itu je update terbaru mengenai Kelly. So far dia hanya mengatakan yang dia cuba sedaya upaya untuk hidup positif. Post terakhirnya di Instagram adalah pada 6 April 2021 dan akaun Facebooknya pun telah menjadi private. So tak tahu apa sebenarnya update baru sekarang ni. Tak tahulah abang boy nak cakap macam mana. Most definitely Minah ni mengidap penyakit Munchausen. Tak tahulah sama ada apa yang dibuat ni berbaloi atau tak. Dia bukan tak pernah menerima khidmat psikiatri tau. Berapa kali juga dia kena admit masuk ward sakit jiwa. Tetapi setiap kali dia keluar, keadaan jadi lagi teruk, guys. Kelly even mengaku at some point yang dia kencing hanya semata-mata untuk perhatian. Tetapi dia macam tak boleh nak stop. Sampai sanggup membuat dirinya cacat. Apa-apa pun abang boy harapkan yang Kelly ni mendapat bantuan yang dia sangat-sangat perlukan. Entahlah, pernah tak korang jumpa orang macam ni? Bukan setakat tipu sakit perut sebab nak MC je, guys. Oh, tak. Ini jenis yang suka mencederakan diri sendiri untuk mendapatkan perhatian. Kalau ada, mungkinlah korang boleh share pengalaman korang dekat ruangan komen. So that's it for today, guys. Terima kasih sebab tengok video Abang Boy sampai habis. Kalau korang suka dengan video ni, Abang Boy sangat-sangat appreciate. Kalau korang boleh belanja Abang Boy satu like dan mungkin juga korang boleh consider to subscribe dan tekan bell icon tu supaya tak terlepas dengan video Abang Boy yang akan datang. So akhir kata, jangan nakal-nakal, be awesome, stay creepy. Assalamualaikum.